Hai, selamat pagi. Saya Wani. Hari ini saya nak share tentang offer to rent, iaitu surat tawaran untuk menyewa. Lepas anda dah puas tengok rumah, dah nego harga dengan tuan rumah ataupun perunding hartanah, bila dah confirm untuk sewa, anda kena sign offer to rent ni. Dalam surat ni akan tertulis nama penyewa dan tuan rumah, nombor IC ataupun pasport, alamat mereka, alamat hartanah yang ingin disewa, harga yang telah dipersetujui, tarikh, tempoh penyewaan dan syarat-syarat lain. Tempoh penyewaan sekurang-kurangnya setahun. Kalau anda nak nego harga sewa, tuan rumah biasanya sukakan tempoh penyewaan 2 tahun ataupun lebih. So dalam tempoh ni, sewa tidak akan tukar. Tapi selepas tempoh ni, anda boleh renew tenancy anda untuk setahun ke ataupun 2 tahun. Harga sewa bila renew ni macam mana? Dapat tak harga yang sama? So ni kita kena tulis dalam offer letter. Biasanya tuan rumah nak naikkan sewa sebanyak 10%. Tapi anda boleh juga request untuk berbincang tentang harga sewa 2 bulan sebelum tamat tempoh penyewaan. So yang ni kita akan namakan sebagai on mutually agreed terms. So prosedur ni begini. Anda perlu memberi earnest deposit iaitu pendahuluan bersamaan dengan sewa bulan pertama. Duit ni anda kena beri kepada ejen hartanah ataupun tuan rumah dalam bentuk cek ataupun transfer ke akaun agensi hartanah dan bukannya ke nama persendirian dia. So elakkan daripada tertipu oleh perunding ataupun broker hartanah yang tidak berlesen. Jangan lupa cek nombor REN ataupun PEA mereka di website yang diberikan. Duit ni ejen hanya akan dapat sebagai komisen mereka selepas anda menandatangani perjanjian penyewaan dan lepas dia dah di-stampkan lah. So sehingga tu duit ni akan selamat dengan agensi yang memegangnya. Dalam masa 7 hari bekerja, anda perlu menandatangani perjanjian penyewaan dan pada masa ini anda perlu memberi deposit-deposit yang ditentukan. Contohnya deposit security bersamaan dengan 2 bulan sewa dan deposit utility bersamaan dengan setengah bulan ataupun 1 bulan sewa. Selalunya kalau untuk perniagaan, deposit utility ialah 1 bulan sebab penggunaan elektrisiti ni dia lebih sikit. Sekiranya anda perlu menunggu untuk deposit dipulangkan oleh tuan rumah sebelum ni, anda boleh nego tempoh pembayaran ni dengan tuan rumah sekarang asalkan pembayaran penuh ni dibuat sebelum anda dapat kunci. Dalam pada masa ni, kalau anda nak cancel penyewaan, anda akan kehilangan duit pendahuluan yang diberi. So kalau tuan rumah yang nak cancel penyewaan, beliau perlu mengarahkan agensi hartanah untuk memberi balik duit pendahuluan kepada anda bersama-sama dengan wang pampasan yang bersamaan dengan amount pendahuluan yang diberikan. So selepas menandatangani perjanjian jual penyewaan ni, tugas ejen hartanah dah habis. So anda boleh berurusan dengan tuan rumah secara direct. Tapi ada juga tuan rumah yang lebih suka kalau anda berurusan dengan ejen mereka. So yang ini terpulanglah kepada individu-individu. Setakat inilah kerja offer to rent ataupun tawaran penyewaan. Terma dan syarat penyewaan selepas anda dapat kunci akan dimasukkan dalam perjanjian penyewaan yang dibuat oleh peguam ataupun admin agensi hartanah atau penyewa sendiri. So, kos perjanjian dan duty stamp ni perlu dibayar oleh penyewa. Itu saja tips buat kali ini. Dalam episod-episod yang akan datang, saya akan share tentang terma-terma yang perlu dimasukkan dalam perjanjian penyewaan. This is Wani Well signing off.